Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, untuk persembahan cikgu ni, banyak cikgu dah tak ada, cikgu Nasbi tak ada hantar pelajar pergi bola. Banyak cikgu dah pindah pergi macam cikgu Basri. Jadi tinggal cikgu seorang harap nak buat persembahan. Okey, tapi cikgu tak, nyanyi tak sedap lah, suara tak sedap. Jadi cikgu main gitar je lah boleh? Main gitar je boleh? Okey, untuk hiburan anak-anak pelajar sekalian, terimalah SDS Selamat Tinggal Sayang.
Okay.